Hai semua, saya Dewi Dian. Hi guys, I'm Dewi Shahzabe. Dan hari ini kita akan tengok playback of Dewi Rumah Jaya yang terdahulu. Zaman-zaman 80 gitu. So, jom kita start. Dewi Remaja tahun 1985-86. Wow. Cute gila. Oh my god, this is so 80s. Okay, lagu dia catchy lah. Ya saudara, apa kata? Oh my god! Ya, terimalah. 12 gadis-gadis remaja, silakan. Cute je. Yeah. Oh, okay. Aris. Gitu. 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 Kita kena buat runway macam ni. Okay, sebenarnya orang dulu lagi seksi orang sekarang. And diorang lebih open and diorang lebih macam 86. Dia tak ada formal punya catwalk. Dia macam jalan arah-arah tepi pantai. Gitu. Semua orang pakai pario dalam ni. Is it? Wow. Linda Rahman, Dewi Remaja, bulan Mac. Wow. Bulan Mac. Dia masih setiap tu ada. Dewi Remaja, bulan Februari. 86. And Shana suka how Dewi Remaja dulu ataupun model-model zaman dulu tidak dinilai by their body. Ini ada yang curvy, ada yang kurus. So tak ada satu stigma, it's just one type of body. And their beauty is also universal. Diorang cantik differently. Macam kalau yang sekarang ni, of course, kita orang cakap, oh kenapa dia tak cantik, kenapa dia cantik, kenapa dia masuk. But I like yang zaman-zaman 80s punya because before dia tak kisah pun cantik macam mana, you can be a Dewi Remaja, yes. Rahna Yasin, Dewi Remaja bulan April tahun 85. Wow. Dia orang kaki ayam macam. Dia kaki ayam? Kaki ayam guru. Saya pakai shoes. Dewi Remaja. Oh my gosh, I tak perasan. And I suka yang diorang boleh buat catwalk, boleh express personality diorang. Macam tu lah. Nuraini Ismail, Dewi Remaja, bulan Mei tahun 85. Oh yeah, work it girl, yeah. Oh, ni cantik. Dah tak clear. Muhammad Iskandar Shah, Dewi Remaja, bulan Mac tahun 80. Oh, dia nak menari. Gitulah, sis. Cantik. Semua cantik. Germata Di Silva, Dewi Remaja, bulan Oktober tahun 85. Rasa dia orang pakai kasut lah. Tak lah. Nampak tu. Okay, because I think the thing is big. Wow, so cantik. Inilah 12 gadis jelika yang menghiasi muka depan majalah remaja yang layak ke pertandingan akhir Dewi Remaja 85. Oh, ini PC diorang. Okey. Siapakah di antara mereka yang berjaya? Sama-sama kita nantikan. Go, Shaza. Jadi Dewi Remaja pada zaman dahulu tu dinilai base. Diorang hantar gambar and then dari situ macam mana diorang dipilih. Nanti diorang akan tengok their face as a cover tau. Ya. Yeah. It's interesting juga I think it's because diorang tengok muka because last time diorang tak ada social media. Yeah. So people tak dapat get to know them personally. Diorang just dapat tengok majalah aje. That's why they want a face yang boleh masuk and sesuai dalam majalah. I like masa diorang kenalkan diri tu, diorang tak perlu menggunakan, diorang tak perlu formal pun. Diorang just cakap, ah, nama saya Dian, saya berumur 19 tahun dari Kuala Lumpur. Dan macam they can express themselves and I like zaman 80-an punya. But I also think it's tougher for our batch because kita ada audition. Kita ada 4 peringkat audition and there's like thousands of girls. And audition tu bukan saja melibatkan how pretty you are tapi juga your IQ. Yeah.
your attitude towards a thing, kebijaksanaan you, how you carry yourself, your discipline. Jadi it's different lah, different era, different challenges. Okay, tahun ni je. Tahun ni kita punya personal, tahun ni Dewi-Dewi tahun ni sangat-sangat macam ni personality dia orang sangat besar. Colourful. Yes, colourful and they're very smart. Mm-hmm. Tak ada seorang pun Dewi tahun ni yang uneducated. All of them so smart and beautiful. I think the best thing about our batch is that we have different personality. Each one of us, we're very colourful. We're very colourful. And our beauty is also diverse. Tak ada macam tak ada yang sama. It's all different. That's why. For me paling senang is heels lah sebab catwalk kalau nak nampak. I mean kalau nak nampak macam tu. Heels membantu tapi penat. Okay. Kalau I nak jawab soalan ni cakap tadi kalau senang memang pakai kaki sendirilah tak payah kasut. Tapi untuk you nampak cantik when you're doing catwalk memang kena pakai heels. Memang kena pakai heels lah. Dia sangat-sangat membantu. Yeah. Sebab zaman tu memang zaman media akhbar, jadi everyone beli newspaper. Sebab tu it's not hard untuk people tahu di rumah dia. Macam kita sekarang platform digital platform, diorang masa tu memang media akhbar, surat khabar. Jadi everyone akan beli surat khabar, beli magazine untuk tahu latest update. And dulu pun they don't have much competition. Macam diorang tak banyak yang keluar majalah. So macam okey lah, macam orang boleh fokus kepada Dewi Remaja sebab remaja ada majalah remaja tersendiri. Dan dulu kan majalah remaja dulu tu macam satu textbook besar. Korang tengok tak? Okay, mesti korang tak tengok kan? Respectful, berdisiplin dan beretika. Kind, smart and also menjadi diri sendiri. Alright guys, itu sahaja daripada kami. Alright, kalau nak tengok video-video macam ni, nak tengok kita orang yang gila-gila macam ni, jangan lupa untuk subscribe dan juga like Official React X. Bye! Bye.